Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Tunggu apa lagi? Semangat dan keyakinan rakyat akan melonjak sebaik saja si banduan Najib Abdul Razak masuk penjara. Kini, negara sedang mengalami ketidakstabilan politik yang sangat tenat. Dan keadaan ini sudah tentu tidak sihat untuk negara. Ketidakstabilan politik juga disebabkan si banduan Najib. Kita tidak perlu diingatkan berkali-kali bahawa Najib dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda sebanyak 210 juta ringgit atas kesalahan menyeleweng 42 juta dana milik syarikat SRC International Sendirian Berhad. Sekiranya anda atau saya terbukti bersalah di mahkamah undang-undang, kita terus ke penjara. Mengapa tidak Najib? Seorang bapa yang curi tin susu dan tin sardin nak bagi anaknya makan telah dipenjarakan. Orang yang curi petai juga dipenjarakan dengan serta-merta. Najib yang curi beratus-ratus juta ringgit bebas untuk buat rayuan. Tetapi pada anda dan saya, rayuannya memakan masa seolah-olah sehingga kiamat lamanya. Si banduan Najib sempat ambil peluang. Ia sediakan dirinya untuk dijemput ke rumah orang kenamaan dan juga rumah raja. Rakyat memerhati semua ini dan mereka tidak keliru dengan wayang dan drama ini. Rakyat bukannya bodoh. Diorang tak buta. Dalam hati mereka, mereka janji akan tindak balas pada masa yang tertentu. Perbuatan Najib membinasakan akhlak dan moral rakyat Malaysia. Mengapa banduan dilayan oleh orang kenamaan dan raja? Ini salah. Ini yang menyebabkan rakyat hilang kepercayaan pada institusi negara dan ini juga buat orang hilang keyakinan dalam kerajaan. Setiap kali si banduan Najib Abdul Razak menghinakan mahkamah, malangnya prestasi badan kehakiman yang akan mendapat perhatian dari rakyat, di mana rakyat akan meneliti setiap kekurangan tindakan badan kehakiman ataupun kelajuan tindak balas mereka. Yang dibicarakan bukan si banduan Najib tetapi badan kehakiman di mana rakyat akan meneliti tindakan mereka. Najib sengaja buat kita sakit hati. Kemana saja ia pergi, dia diiringi dengan polis outridernya. Pasportnya yang masa dulu dirempah dikembalikan dan ia boleh ke Singapura main golf walaupun dia hanya diberi kebenaran pergi ke Singapura untuk menunggu anaknya beranak. Barang-barang yang dirampas seperti beg tangan, jam jenama dan sebagainya telah dikembalikan kepadanya. Jadi, mana keadilannya? Najib pandai main propaganda dan pergi melawat kampung di mana ia berkata yang ia bukan pencuri. Cuma orang yang bodoh dan tidak baca surat khabar yang boleh kena tipu. Najib sudah disiasat, dibicara dan dihukum. Jadi, bila ia kata ia tidak salah, Najib sendiri yang menghinakan mahkamah dan para hakim. Sepanjang masa pentadbiran kerajaan tertanya-tanya mengapa rakyat marah dengan kerajaan dan semua orang yang elit. Cuba bayangkan ya, orang Melayu pemimpin politik, ketua GLC, ketua jabatan, ketua kementerian dan penguatkuasaan, ketua polis Melayu, ketua imigresen Melayu, ketua pengarah, semua Melayu. Yang ulama dan juga hal ehwal agama, semua Melayu. Mereka nama saja Melayu dan Islam tetapi bila Najib buat jahat dan curi duit rakyat, ada tak mereka ni yang ketua-ketua Melayu, ada tak diorang buka mulut? Adakah mereka kata Najib makan rasuah? Tetapi semua diam mulut, tutup mata. Orang Malaysia bukan satu-satunya yang sedar kesalahan Najib.
para pelabur asing, kerajaan asing, diorang pun tahu. Tengoklah ya, pelabur asing pergi ke negara jiran nak buka kilang dan melabur berbilion-bilion ringgit di negara seperti Indonesia, seperti Vietnam, seperti Thailand. Kita yang rugi, kita di Malaysia kerana pemimpin Melayu hidup penafian yang si banduan Najib pencuri dan pembohong. Oleh itu, setiap kali Najib menghina mahkamah, badan kehakiman yang diteliti oleh rakyat. Mereka faham Najib disiasat, dibicara dan dihukum. Tetapi yang mereka tak boleh terima ialah bila Najib tidak dipenjarakan kerana dalam pemikiran rakyat, Najib boleh buat rayuannya semasa ia dalam penjara. Dia sudah bayar berjuta-juta ringgit untuk satu tim peguam. Jadi mereka boleh mengelolakan rayuan Najib semasa ia dalam penjara. Ini dia cara dan taktik Najib berusaha untuk menangguhkan rayuannya. Ia guna coronavirus, ya. Penyakit ini dan pandemik bertanggungjawab untuk menutup sempadan, mengosongkan pejabat, menutup kilang-kilang, membatalkan perkahwinan dan juga pengebumian. Tetapi banduan Najib terdesak, ya. Dia pendapat bahawa dia boleh menggunakan pandemik coronavirus untuk menangguhkan rayuannya. Peguam Pertahanan Tunggal Harvinder Singh Sidhu dan satu belo hadir semasa prosiding menerima teguran awam dari panel hakim. Panel itu menegur Harvinder yang memberitahu mereka bahawa Najib tidak hadir dari hubungan rapat dengan orang yang diuji positif untuk coronavirus. Panel itu lebih marah apabila belo tunggal Faizal Shamsuddin gagal memberitahu panel di mana Najib. Hakim Abdul Karim Abdul Jalil mengingatkannya dan berkata bahawa lebih banyak bukti diperlukan untuk membenarkan ketidakpatuhan perayu di prosiding Mahkamah Jenayah. Beliau berkata, ya, tarikh pendengaran hari ini telah dimaklumkan dan dua belo Najib telah dimaklumkan. Kami boleh membatalkan jaminan 2 juta ringgit dan mengeluarkan waran penangkapan untuk ketidakhadiran Najib. Anda sendiri, ya, belo, tidak tahu mengapa Najib tidak berada di sini. Anda hanya meneka saja. Ini bukan kedai kopi. Ini adalah mahkamah undang-undang. Tidak hanya bermain meneka. Jadi, satu lagi taktik untuk Najib menangguhkan perbicaraannya tahun lepas ialah dia membuang masa dan suka lewat sampai ke mahkamah. Satu lagi taktik buang masa ialah dia suka hilangkan diri semasa perbicaraan apabila ia pergi ke tandas dan tidak beritahu pihak mahkamah ke mana ia pergi. Jadi, perbicaraan terpaksa berhenti supaya guard tu terpaksa cari ke mana Najib pergi. Apa yang dilakukan oleh Najib dalam 1NDB adalah bersamaan dengan menjual harta perak keluarga, which is like selling the family silver. Ya, semua ini dilakukan untuk keuntungan peribadi. Dia mencuri wang rakyat, kemudian berpura-pura dia tak tahu. Dia menyalahkan semua orang tetapi bukan dirinya sendiri. Dia menghancurkan bangsa Malaysia dan sedihnya, rakyat dan sekurang-kurangnya 3 generasi rakyat Malaysia yang akan datang yang terpaksa menanggung kos membayar hutang negara, dan kita dan anak cucu kita yang harus membayar untuk perbuatan tamaknya. Najib terdesak dan tidak ingin digelar sebagai bekas Perdana Menteri Malaysia yang pertama sekali dipenjarakan. Jadi, ia telah cuba menangguhkan tarikh rayuannya. Ia faham yang legasi bapanya dan nama baik keluarganya akan musnah jika ia dipenjarakan. Jadi, mengapa ia tidak fikir semua ni sebelum ia mencuri duit rakyat dan sebelum ia salah guna kuasanya? Sekiranya rakyat Malaysia yang menghina mahkamah seperti yang telah dilakukan oleh Najib,
Waran tangkap sudah lama dikeluarkan untuk rakyat yang berbuat demikian. Jadi, saya kata, Najib tidak boleh diberi peluang lagi. Dia seorang penjahat dan ia perlu ditangkap, dipenjarakan dan menghadapi jenayahnya semasa ia terkurung di penjara. Najib hanya anggap kes rayuannya sebagai permainan. It's just a game to him. Tetapi rakyat Malaysia dah letih dan semakin hari hampir berputus asa kerana Najib masih bebas. Rakyat hanya mahu keadilan disampaikan. Wang mereka telah dicuri oleh Najib. Masa depan mereka dan masa depan anak-anak mereka dan juga masa depan cucu mereka telah dicuri. Wang yang Najib curi dari 1MDB boleh digunakan untuk membayar pembinaan sekolah dan juga rumah sakit, bayar untuk infrastruktur yang baik, bayar untuk mempertingkatkan keselamatan awam, bayar penjagaan kesihatan rakyat, terutama rakyat pesara dan yang tua. Orang Malaysia akan melihat sekiranya nama keluarga politik Najib Abdul Razak akan menghalangnya daripada pergi ke penjara. Jika Najib dibebaskan, dunia akan bertindak balas. Ringgit Malaysia akan lebih teruk dan keyakinan pelabur asing akan menjunam, seperti juga dengan pelaburan tempatan. Para hakim mungkin mempunyai kesabaran seorang kudus, tapi rakyat Malaysia tidak sebegitu sabar. Mereka berpendapat bahawa selepas bertahun-tahun pemimpin seperti Najib menyalahgunakan kuasa dan negara ni, mereka tidak akan terima dan tidak akan puas hati jika Najib dibebaskan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.